Okey, selamat datang ke kelas geografi. Hari ini kita akan sambung untuk bab 2 geografi tingkatan 5 KSSM iaitu sambungan dia 2.3 mentafsir foto. Okey, dalam foto kita dah belajar kita boleh kenal pasti ciri fizikal, ciri budaya. Okey, sekarang kita nak tengok langkah-langkah nak mentafsir foto aras bumi kita tengok. Okey, foto aras bumi menunjukkan kawasan yang kecil tidak merangkumi keseluruhan kawasan. Saya ambil daripada lensa kamera kamu sahaja. Kemudian, maklumat di bahagian latar belakang mungkin tidak jelas atau terlindung. Ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya yang dapat dilihat adalah terhad. Kita tengok. Langkah yang pertama, perhatikan foto untuk mendapatkan gambaran umum kawasan yang dirangkap. So, secara umum kita nampak gambar ini ialah di kawasan sawah padi. Kena pasti ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya yang terdapat dalam foto. Kalau secara ringkas kita akan nampak dekat belakang tu ada bukit. Ke depannya ada kawasan sawah padi, itu ciri budaya. Ciri fizikal ni bukit lah. Okey, kaitkan ciri pandang darat fizikal dengan ciri pandang darat budaya. Okay, kita kata dekat tanam kawasan tanam sawah padi ni, tanam pama disesuaikan untuk tanaman lah, tanaman padi ni. Kemudian, buat tafsiran foto berdasarkan maklumat yang telah dikenal pasti dan buat rumusan. Okey, ini contoh dia macam mana kita nak tafsir kalau kita tengok. Foto aras bumi menunjukkan kawasan pertanian di Pasir Putih, Kelantan. So, siapa yang ambil gambar, dia tahulah lokasi di kat mana. Ciri pandang darat fizikal yang terdapat dalam kawasan ini ialah bentuk muka bumi tanah pama. Okey, bukit, okey, belakang dan hutan. Kita kan belakang ni sebagai hutan yang masih terpelihara. Manakala bukit di bahagian latar belakang, background eh, latar belakang telah diterongga untuk pembinaan talian penghantar elektrik. Kalau kamu nampak, ada talian penghantar elektrik kat belakang ni. Okey, seterusnya, pembinaan pertempatan oleh penduduk juga terdapat di latar tengah foto. So, kita tengok latar tengah foto. Okey, nampak kat sana. Okey. Ada pertempatan eh. Okey. Kemudian, kegiatan ekonomi yang diusahakan oleh penduduk dalam foto ialah pertanian, iaitu penanaman padi sawah. Penanaman padi diusahakan oleh penduduk menggunakan sumber air dari tali air yang dibina. Ini tali air. Okey, dibina tali air kat situ eh. Berdasarkan foto tersebut, penduduk turut berpotensi memajukan kegiatan ekonomi tertial dengan memajukan ekonomi berasaskan agropelancongan. Aktiviti ini secara tidak langsung membuka peluang pekerjaan kepada penduduk. Agropelancongan bermaksud pelancongan yang melibatkan kawasan pertanian. Kita menarik pelancong dengan apa yang kita tanam. Okey. Pergi seterusnya. Mentafsir foto udara. Okey, kita tengok langkah dia. Kalau foto udara ni sebelum kita tengok, dia lebih luas, terperinci daripada foto aras bumi. Okey, lebih banyak ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya yang boleh dilihat. Oleh sebab itu, tafsiran foto juga boleh dibuat dengan lebih terperinci. Dia lebih terperinci berbanding dengan foto aras bumi tadi. Okey, kita tengok langkah satu. Bagi mendapatkan ketepatan dalam mentafsir foto, bahagikan foto kepada tiga, iaitu latar belakang, background, kawasan yang paling jauh dengan kamera. Okey, ini background. Okey, sebelum tu kamu tengok gambar ni ialah gambar yang diambil daripada udara secara serong, bukan secara mendekat. Okey. B, latar tengah, kawasan antara latar belakang dengan latar hadapan. Ini latar tengah, middle point. Okey, dan latar hadapan, kawasan yang paling dekat dengan kamera. Okay, hadapan. Okey, setiap bahagian itu dibahagikan kepula kepada tiga bahagian, iaitu kiri, tengah dan kanan. Menjadikan sembilan semuanya seperti yang ditunjukkan darjah 2.3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daripada belakang, tengah, hadapan. Kiri, tengah, kanan, kiri, tengah, kanan dan kiri, tengah, kanan. 9 bahagian. Okey. Ini ialah foto udara yang diambil di Kundasang, Sabah lah. Okey.
Tengok. Langkah kedua, kita tentukan tema foto berdasarkan ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya. Macam kalau handset yang canggih sikit kan, macam handset Renault tu, dia boleh analyze benda tu. Dia akan letak kategori ni. Kita ambil gambar, dia akan letak kategori ni food, plant, and then landscape. Ataupun beach, dia akan kategorikan. Yang ni yang terkini lah. Tapi kita sendiri pun boleh kategorikan. So, kita kategorikan lah. Tema foto ini menunjukkan kawasan tanah tinggi Likun Dasar, Sabah. Langkah tiga, kita buat taksiran umum terhadap ciri fizikal dan ciri budaya yang dominan dalam foto. Okey, ciri pandang darat fizikal. Kita tengok. Secara umumnya kita nampak bentuk muka bumi dekat sini. Okey. Kita nampak banyak kawasan tanah tinggi ataupun bukit. Okey. Kemudian, ciri pandang darat budaya. Okey, kita tengok. Kita tengok kat sini ada pertempatan. Kita tengok ada tak pertempatan. Kita nampak kat sini ada rumah. Kat sini pun ada. Kat sini pun ada. Okey. So, dia kategorikan sebagai berselerak dan berkelompok. So, kita nampaklah kat belakang-belakang sana pun seperti ada pertempatan. So, dia berselerak dan dia tertumpu satu tempat-satu tempat. Kita panggil dia berkelompok. Okey. Kemudian ada lagi pengangkutan. Kita ada sistem jalan raya. Nampak jalan raya kan? Okey. Dan yang dekat sini ada kegiatan ekonomi, pertanian dan pelancongan. Okey. Pertanian sebab kita memang kenal kalau kita ke Kundasang, orang nak ke Kundasang, dia nak tengok tanaman. Dia ada tanaman hawa sederhana kat sana. Dia ada teh. Okey. Kemudian dia ada juga pelancongan. Sebab di Kundasang terkenal dengan Mini New Zealand. Di mana orang ke sana nak tengok orang bela lembu ala-ala dekat New Zealand sebab hawa dia hawa sederhana, sejuk. Okey. Seterusnya kita tengok langkah 4, buat tafsiran lebih khusus dan terperinci terhadap ciri geografi yang terdapat dalam foto berdasarkan 9 bahagian dikelaskan. Latar belakang foto menunjukkan kawasan tanah tinggi. Latar tengah dan latar hadapan menunjukkan guna tanah pertempatan pengangkutan dan pertanian. So, kita kategorikan. Bila kita kerat, belakang ni kita nampak daripada kiri, tengah, kanan semuanya ialah bukit. Bila ke tengah kita nampak mula ada kawasan pertempatan. Sama juga depan ada pertempatan, ada jalan raya. So, mungkin kat sini ada kawasan pertanian. Jadi, kita boleh kategorikan pada tiga benda tu lah. Okey, dan rumusan. Okey, rumusan dibuat berdasarkan langkah 2, 3 dan 4. So, secara rumusannya kita dapat apa yang ada dalam foto. Okey, macam mana kita nak buat ayat? Foto udara menyerong menunjukkan aktiviti guna tanah di Kundasang, Sabah. Ini kita ambil dulu tajuk di mana lokasi. Ciri pandang darat fizikal terdapat di kawasan ini ialah bentuk muka bumi, tanah tinggi iaitu gunung, bukit. Kemudian dia ada juga tanah pamah beralun. Maksud tanah pamah beralun, dia nampakkan kat sini kat area ni. Boleh bina pertempatan. Tetapi tanah pamah yang beralun ni macam dia naik turun sedikit saja, tidak mencapai ketinggian seperti tanah tinggi lah. Okey, kemudian kita tengok serta tumbuhan-tumbuhan semula jadi. Manakala ciri pandang darat budaya pula ialah pertempatan. So, kita nampak rumah, jalan raya dan kawasan pertanian. Latar belakang foto menunjukkan bentuk muka bumi bergunung-ganang yang dilitupi oleh hutan seperti yang kita nampak dalam gambar lah. Manakala kawasan berbukit di latar tengah diteroka dengan aktiviti pertanian, pertempatan penduduk pula dibina di atas tanah pamah beralun. Okey. Maksudnya dekat latar tengah ini kita nampak kawasan ni dia bukan tanah tinggi tau. Dia tanah pamah yang beralun sedikit tinggi. Dia yang tidak rata. Manakala kawasan ini ialah tanah tinggi. So, dia telah diteroka oleh penduduk untuk bina rumah lah. Okey, kita teruskan. Kemudian ada pertanian juga. Seterusnya, pola pertempatan berkelompok terdapat di bahagian latar hadapan foto dan pertempatan berselerak di latar tengah foto. Jalan raya menjadi jalan pengangkutan penting pada penduduk untuk ke tempat lain. Penduduk juga menjalankan aktiviti pertanian dan membina pertempatan di lereng bukit. Okay. Ini apa yang kita dapat dalam gambar? Kita tulis je semua. Okey. Hutan dibersihkan bagi membolehkan aktiviti pertanian dan pembinaan dibangunkan.
Cerun bukit diteres dan dijadikan kawasan pertanian. Berdasarkan foto tersebut, Kundasang berpotensi dibangunkan sebagai kawasan pelancongan berasaskan agro pelancongan yang maju. Agro pelancongan sama macam tadi lah cikgu sebut tadi ialah pelancongan berasaskan pertanian. Okey. Selesai yang tu. Kita tengok pula cara mentafsir foto satelit yang terakhir lah ni. Okey, foto satelit menunjukkan kawasan permukaan bumi yang lebih luas. Sebab daripada satelit kita boleh nampak jauh. Okey, dan lebih besar ruangnya. Lebih banyak ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya yang dapat dilihat. Yang pertama, perhatikan foto secara keseluruhan untuk mendapatkan gambaran umum kawasan yang dirakam. Yang kedua, kita kenal pasti ciri pandang darat fizikal, ciri pandang darat budaya dalam foto. Yang ketiga, kaitkan ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya. Kalau kamu perasan daripada awal sampai akhir, cara nak mentaksir foto daripada aras foto aras bumi, foto udara dan foto satelit sama sahaja apa yang kita tafsirkan. Okey, buat tafsiran foto berdasarkan maklumat yang kena pasti dan buat rumusan. So, kalau kata soalan tanya kamu, nyatakan 5 ciri-ciri untuk mentaksir foto, so kamu boleh jawablah ya. Okey, kita tengok dulu foto ini ialah foto satelit yang diambil di Kuala Kedah, di Kedahlah. Kalau kamu nampak secara roughly, kamu nampak kawasan ini. Kita nampak kat sini. Okey, ada sungai. Okey, kemudian padat-padat ni pertempatan. Okey, kita tengok. Contoh tafsiran foto. Okey, foto satelit menunjukkan kawasan Kuala Kedah. Kedah, ciri pandang darat fizikal yang terdapat dalam kawasan ini ialah sungai. Kita tunjuk tadi sungai. Kemudian hutan paya dan kawasan tanah pamak. Okey, macam mana kita nak kenal pasti? Biasanya kawasan ini kalau kita tengok kawasan berhampiran sungai ini dia ada kawasan hutan paya. Kawasan yang awal tanam padi ialah tanah pamak. So kita kenal pasti ciri fizikal daripada situlah. Okey, kemudian ciri pandang darat budaya terdapat di kawasan ini ialah jalan raya, jambatan, pertempatan dan sawah padi. Okey, daripada gambar kita bila kita zoom lebih dekat kita akan nampak. Ataupun kamu boleh guna, kamu buka Google, search Google Map Kuala Kedah. Okey, nanti cikgu ajar siap lagi kalau sempat. Okey, keseluruhan permukaan bumi dalam foto ini terdiri daripada kawasan tanah pamah yang rata. Kawasan tanah pamah dibangunkan dengan kawasan pertempatan, jaringan pengangkutan dan aktiviti pertanian seperti yang kamu nampak dalam gambar lah. Sungai Kedah merupakan saluran utama di kawasan ini yang mengalir ke arah barat. Kenapa kita kata barat? Sebab sungai akhirnya akan mengalir ke kawasan yang luas iaitu laut. Okay, kalau kamu buat arah mata angin, ulam, okay, ulam timur sama belacan, okay, kamu akan nampak, bila kamu sengitkan, kamu akan nampak dia mengalir ke arah barat. Okay. Delik ini kamu bila kamu buat dekat Google, kamu akan nampak arah mata angin dia lebih jelas lah. Okey. Kemudian kita tengok seterusnya. Okey. Kegiatan ekonomi utama penduduk ialah pertanian dan perikanan. Nampak sungai. Nampak ada tanaman sawah padi. Okey, biasanya dua tu lah. Kemudian tanaman diusahakan secara meluas dalam peta ialah padi, terutamanya di sebelah utara dan selatan sungai Kedah. Okey, utara dan selatan. Okey, kemudian manakala aktiviti perikanan dapat dikaitkan dengan adanya sungai Kedah dan kawasan paya di pinggir sungai, terutama di bahagian timur peta. Okey, sungai Kedah turut menjadi laluan pengangkutan air. Okey, pekan Kuala Kedah menjadi tumpuan penduduk kerana mempunyai banyak kemudahan seperti pusat perniagaan, pejabat kerajaan, manakala pola pertempatan di sini adalah jenis pola pertempatan berpusat dan terdapat juga pola pertempatan berjajar di sepanjang jalan raya. Jadi di sepanjang jalan raya dan sepanjang sungai dipanggil berjajar. Okey. Berpusat tu decentralized dekat mana? Okey. Kalau kita tengok macam ni, kita dah habis semua. So kamu kena jawab soalan. Soalan ini cikgu akan hantar juga dalam grup kamu supaya kamu boleh tengok lebih jelas, takkan nak scroll, nak tengok, scroll dan tengok kan. So kita tamatkan kelas hari ini di sini. Sekian, terima kasih.